You buat salah, kena. Sama lah you daripada parti A ke, parti B ke, parti C ke, parti D ke. Salah, melanggar undang-undang, kita akan buka kesihatan. Kalau tertangkap, kita tangkap. Dan kita biar proses undang-undang berjalan. Saya kata habis nasihat dia. Siapa yang tak menasihat lagi dengan isu tiga hari ni? Betul. Ha? Institusi dia raja dan nasihat. Sultan, kemudian Sultan Agung pun nasihat. Polis yang cakap lah. PM sebagainya. Agensi-agensi kerajaan. Tapi nampaknya masih lagi ada orang yang mungkin tak faham bahasa pun. Kita kata nasihat dah. Dah letih kita nasihat ni. Kan? Dah letih lah dalam bahasa kasar, letih. Kan? Tak ada lagi yang saya rasa nak bagi nasihat. Sebab tu saya, bila orang cakap nasihat, saya kata saya tak nak nasihat. Saya akan ambil tindakan. Boleh Datuk Sri definisikan isu 3R dan mengapa isu ini dianggap sensitif dan penting serta perlu diberi penekanan oleh masyarakat di negara kita? Kalau isu 3R ini melibatkan isu diraja, isu agama, kaum dan isu diraja. Kalau kita tengok masyarakat kita di Malaysia ni, kita pelbagai kaum dan pelbagai agama, pelbagai bangsa. Tu yang paling pertama tu atas sekali adalah hubung dengan isu diraja. Kalau kita lihat isu diraja ini memang telah diperkukuhkan, termaktub dengan jelas di bawah Perlembagaan Persekutuan Kedudukan Istimewa Raja-Raja ini. Dan dalam konteks isu diraja juga, kalau tengok Seksyen 2 Tahasutan dengan jelas memperincikan apa yang dimasukkan raja, yang di-Pertuan Agong atau raja ataupun yang di-Pertuan Negeri. Itu yang dia punya apa konteks apa ni dalam konteks definasi itu sendiri. Dan kalau kita lihat dalam konteks kedaulatan negara ni, kalau kita lihat kedaulatan negara ni sama juga dengan kedaulatan institusi diraja. Maknanya kalau raja kita berdaulat, negara kita pun berdaulat lah. Dan saya selalu bercakap kalau di dalam sama media masa ataupun dijemput kesyarahan, institusi diraja ni khususnya dalam konteks orang Islam ni, kalau kita lihat dalam konteks Islam, yang pertama Allah, yang kedua Rasul, yang ketiga Uli Amri. Nah, Uli Amri ni termasuklah pemerintah dalam konteks kita di Malaysia ni, yang paling atas dia adalah raja. So kalaulah sekarang ni yang banyak mengkritik ataupun mengkritik, mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang saya rasa memang amat tidak berpatutan, tidak sesuai dalam konteks Malaysia ni, mengkritik raja-raja, keluarkan raja itu, saya rasa kebanyakan yang dikeluarkan tu kebanyakannya orang Islam. Kan? Malahan dalam Islam jelas kedudukan raja tu. Betul. Dan dalam perlembagaan pun jelas, dalam rukun negara pun jelas. Kita punya apa ni, percayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang, kesopanan dan kesusilaan. Dah jelas, ada dah tu. Kan? Dan saya tambah satu lagi. Dalam konteks pejabat awam, dia ada